Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Alhamdulillah berjumpa lagi kita rekan-rekan semua, saudara-saudara sekalian di channel kita, channel Malaysian Respond. Channel yang serba simple ini mudah-mudahan kedepannya akan membawa lebih banyak manfaat. Kepada rakan-rakan yang sudah subscribe, yang sering komen, yang sering menegur saya, yang dengan ikhlasnya menambah baikkan lagi channel ini, saya sangat-sangat hargai jasa baik Anda. InsyaAllah tuan-tuan saya berjanji akan mencoba memberikan yang terbaik. Kepada rakan-rakan pula yang baru di channel ini dan merasa konten ini baik, silakan share, silakan subscribe tuan-tuan. Mudah-mudahan capaian kita akan jadi lebih luas. Kerana seperti kita sedia maklum, channel ini sekarang sedang bermasalah. Kerana beberapa isu tertentu di mana saya mau menampakkan kebenaran dan pahit diterima oleh setengah orang, maka channel ini telah direport beramai-ramai. Jadi sekarang agak sukar untuk mencarinya di YouTube. Kerana pihak YouTube telah menghantar satu ikhtisar beberapa hari lepas menyatakan channel ini telah sedikit di-hide. Okey, straight to the point tuan-tuan. Sejak beberapa hari kebelakangan ini, negeri Sabah timbul beberapa isu yang ada kena-mena dengan pandemik inilah, COVID-19. Salah satunya adalah kedatangan Ustaz Abid Liu yang dengan ikhlasnya datang memberikan beberapa bantuan di beberapa daerah tertentu. Cuma yang menjadi agak kurang manis apabila beliau mencuba untuk masuk ke daerah-daerah yang didiami oleh suku Bajau Laut atau suku Bajau Palau, tapi beliau telah dihalang. Kita tidak tahu tuan-tuan apakah alasan yang sebenar, apakah hal yang terjadi di sebalik ini semua. Kita doakan yang baik-baik kepada semua pihak. Nah tuan-tuan, jadi daripada situ kita nampak bahawa di negeri Sabah sekarang, polemik politik, hal keretakan hubungan sesama kita sama etnik semakin hari semakin teruk. Tuntutan kita terhadap apa yang wajar kepada diri kita semakin tidak dilayan. Suara kita semakin tidak didengar, dipandang sepi, tidak diambil tindakan. Sama ada kita mengadu kepada kerajaan negeri kita atau daripada kerajaan negeri kepada kerajaan pusat, seolah-olah tuan-tuan lambat dilaksanakan atau tidak dilaksanakan sama sekali. Jadi kenapa hal ini terjadi tuan-tuan? Kita harus ambil contoh. Kita tidak perlu ambil contoh di negeri-negeri lain atau di negara-negara luar. Kita ambil contoh yang dekat di negeri tetangga kita, iaitu negeri Sarawak. Jika kita perhatikan negeri Sarawak tuan-tuan, setiap tuntutan yang mereka tuntut bukan saja dilayan, tapi cepat diluluskan. Apa saja kehendak mereka sama seperti kita, seperti hal-hal royalti isu royalti minyak, hal-hal otonomi tertentu, pembangunan yang mereka minta biasanya cepat terlaksana. Padahal kalau kita renungkan, Sarawak walaupun sebahagian daripada komponen parti pemerintah daripada dulu, mereka bukan parti langsung. Sedangkan di Sabah kita ada parti langsung. Kita ada MCA yang ada di Semenanjung. Kita ada UMNO. Kita ada parti-parti yang direct, komponen BN. Jadi kenapa di negeri Sabah kita punya kepemimpinan, kita punya tuntutan agak orang cakap lambat ataupun jarang-jarang dilaksanakan? Jawapannya cuma satu tuan-tuan. Kerana suara kita tidak kuat. Dan kenapa suara kita tidak kuat? Kerana kita melakukan satu tindakan tidak dengan cara bersama-sama. Satu kelompok minta hal tertentu. Dan lebih teruk lagi, kadang-kadang kalau tidak sesuai dengan hal yang kelompok lainnya akan dibantah. Contohnya. Okey. Jadi, sekarang tiba masanya tuan-tuan untuk kita mengambil satu isu contoh dan menunjukkan betapa kalau kita pakai pendekatan yang betul, hal ini akan menjadi lebih kuat. Isu yang membelenggu kita sekarang tuan-tuan, sudah sekian lama, sudah puluhan tahun. Isu ini agak kurang di Sarawak tapi ada di Sabah, yaitu isu parti. Jadi tuan-tuan, sebelum PRN yang lepas, sewaktu JRS belum ditubuhkan dan sewaktu Parti Star sebahagian daripada komponen pembangkang pada masa itu, Parti Star di bawah kepimpinan Datuk Seri Dr. Jeffrey Kitingan telah mengambil satu inisiatif. Untuk melakukan satu perhimpunan. Satu perhimpunan, bukan demo, bukan bantahan, bukan tunjuk perasaan, cuma perhimpunan menunjukkan bantahan terhadap PSS yang kononnya mau dilaksanakan oleh Parti Warisan pada waktu itu. Dan tuntutan mereka pun tidak sebenarnya bukan daripada situ Warisan memasukkan PSS, tapi Warisan secara jujurnya saya bilang memasukkan PSS hanya selepas mereka kalah 2 pilihan raya kecil. Jadi mereka sedar isu PSS itu boleh menghambat orang cakap sokongan terhadap mereka. Jadi tuan-tuan, kalau saya katakan bahawa kalaulah Datuk Seri Dr. Jeffrey Kitingan menginisiatifkan satu lagi bantahan dan perhimpunan Black Sunday, saya rasa kali ini saya akan ikut. Bukan diri saya saja, saya akan ajak saudara-saudara saya akan ajak rakan-rakan saya yang dekat, saya akan ajak komuniti saya kalau boleh. Kalau boleh saya akan seru semua orang Sabah untuk ikut. Jadi
tentu saudara-saudara tertanya-tanya, apa jadi sama kau nih bro? Dulu bukan main bantah lagi, sekarang kenapa ikut? Nah, saya bagi dua jawaban. Pertama, saya terpaksa ikut karena saya lihat sekarang perpecahan kita dan suara kita tidak dilayani Sabah sudah semakin teruk. Dua hal itu. Yang kedua, saya akan ikut dengan 3 syarat. 3 syarat, 3 penambahbaikan. Saya bukan siapa-siapa untuk beri syarat tuan-tuan ya, tapi 3 saranan, 3 cadangan penambahbaikan. Yang pertama tuan-tuan, niat. Niat kita melaksanakan Black Sunday itu. Kalau dulu niatnya memang bagus, membantah PSS. Tapi disebabkan pendekatannya salah, cara pelaksanaannya salah, niat itu nampak lain. Niat itu nampak lain. Satu hal yang mereka mau lakukan untuk negeri sudah berubah menjadi satu hal yang lebih kepada agenda politik parti star pada masa itu. Apatah lagi apabila Dr. Jeffrey Kitingan mengarahkan pengikut, tidak tahu lah diarahkan atau pengikutnya sendiri yang bikin, pergi pakai selempang merah, ikat kepala merah, membabitkan suku kaum Dayak dan macam-macam. Jadi pihak tertentu yang lain tidak ikut menyokong dan merasakan bahwa itu satu agenda politik. Kedua, hal yang membabitkan provokasi. Pada masa itulah, ya, pada masa itu. Jadi niat tuan-tuan. Kalau kali ini niat kita betulkan, kita bagi tahu niat kita. Mari saudara-saudara sekalian, kita datang. Niat kita adalah untuk menuntut supaya isu parti ini cepat diusut tuntas di negeri kita. Dan kalau hal itu terjadi, insya Allah orang lain, pihak lain, komponen lain, etnik lain akan ikut. Kedua, haruslah dibuka penyertaan itu kepada semua suku kaum di Sabah. Ya, jadi secara otomatis hal yang terlihat sebagai agenda politik tadi akan menjadi satu agenda negeri, satu agenda bersama. Jadi tuan-tuan, secara tidak langsung suara itu akan menjadi lebih power lagi, lebih kuat lagi, karena sudah nampak ada tuntutan daripada isi hati rakyat pada masa itu. Jadi Dr. Jeffrey Kitingan harus meletakkan ke tepi egoisme parti star ataupun kecenderungan mereka untuk mau menuntut hal itu melalui pihak mereka saja kepada satu skop yang lebih besar, yaitu menjadikan hal ini isu negeri yang patut dituntut bersama-sama dan disertai bersama-sama tuntutannya. Hal yang ketiga adalah harus ikhlas menuntut dengan cara apapun. Maksud saya di sini, kalau dulu tuntutan mereka adalah tentang penolakan isu PSS, sedangkan PSS tidak jadi pun dilaksanakan, jadi kita tidak tahu dia berkesan atau tidak. Kita tidak tahu PSS itu memihak kepada parti atau tidak. Tapi kali ini tuan-tuan, kalau Star ikhlas, maka semua hal-hal yang gagal dalam penanganan parti ini harus kita tangani. Yaitu seperti contohnya IMM 13. IMM 13 terbukti gagal tuan-tuan. IMM 13 terbukti gagal dan telah menjadi batu penghalang kepada pelaksanaan pemerintah sama ada pusat atau negeri untuk melaksanakan pendekatan-pendekatan yang boleh menangani isu parti ini. IMM 13 gagal. Jadi kalau betul-betul parti Star ikhlas, mau menolak ke tepi tuntutan yang lama, tapi menunjukkan tuntutan yang baru kali ini kepada IMM 13, insya Allah kita semua ikut. Dan seruan saya pula kepada rakan-rakan yang lain yang bukan daripada parti Star, tolak tepi juga agenda masing-masing. Tolak tepi hal-hal yang telah berlaku. Kita lupakan tuan-tuan, pasis pas, bukan parti pas. Tapi apa yang berlaku, biarlah berlalu. Ya, sudah tiba masanya tuan-tuan kita memandang ke depan. Sudah tiba masanya kita letakkan ke belakang egoisme politik kita. Ya, sudah tiba masanya tuan-tuan untuk kita kuatkan bersama suara kita. Coba bayangkan tuan-tuan, kita adalah merupakan negeri kedua yang mempunyai ahli parlimen paling banyak di parlimen, selepas Sarawak. Kita ada 26 ahli parlimen. Kalaulah semua suara ahli parlimen kita ini bersatu menolak ke tepi agenda-agenda politik, insya Allah saya rasa banyak tuntutan yang kita boleh minta. Dan kalau tuntutan itu dari parti politik manapun membawa kepada manfaat negeri Sabah secara keseluruhannya, tidak salah kita sebagai rakyat negeri Sabah menghargai kemajmukan kita, ikut atau turut serta. Kalau warisan bikin programnya orang cakap ada dan tindakan positif, JRS boleh ikut. Begitu juga sebaliknya. Kalau JRS membuat program, orang-orang warisan tidak payah pula asyik menuding jari kepada JRS, ikut. Oke? Jadi di sini tuan-tuan, neutralisme politik perlu kita laksanakan. Neutralisme. Apatah lagi PRN sudah jauh. Polemik pandemi COVID-19 makin meningkat. Jadi tuan-tuan, risiko yang kita hadapi untuk perpecahan yang lebih besar boleh kita minimizekan orang cakap. Jadi saya serulah kepada Dr. Jeffrey Kitingan, saya bukan arahkan beliau, saya meminta sebenarnya kalau masih ada keinginan untuk melakukan Black Sunday, sebab saya nampak keadaan JRS sekarang pun
orang cakap gagal juga menangani hal ini. Karena JRS adalah parti komponen daripada pusat yang juga gagal dalam penanganan hal ini sejak sekian lama. Jadi kalau Datuk Seri Dr. Jeffrey Ketingan mau sekali lagi mengadakan demonstrasi ini, fikirkanlah cadangan saya ini, ubah kaedahnya, insya Allah demo ini, bantahan ini akan berjaya. Ya, bantahan ini akan berjaya. Jadi kalaulah Black Sunday itu berjaya untuk hal yang sebegitu baik, maka tidak mustahil pada masa akan datang untuk hal-hal berkaitan royalti minyak, otonomi, minta internet di kampung, semua itu akan boleh kita tuntut untuk kebaikan dan pembangunan negeri kita dengan lebih cepat dan berkesan lagi. Oke? Boleh bakal usahakan? Alright.